Selamat petang, selamat sejahtera. Saya ucapkan kepada semua cikgu. Ini kumpulan empat cikgu-cikgu dari SMK Bandar Seri Kei, Seri Kei Baru, SMK Sungai Pauh. Okay, so selamat datang. Saya ucapkan kepada semua. Jadi cikgu saya dari SMK Bandar Seri Kei, moderator untuk kursus kita yang ini ya. Jadi saya nak presenter petang ini dulu. Jadi Bu Nur Samiza dari SMK Tinggi Seri Kei. Jadi kita akan bermula sekejap nanti. Kita tunggu lagi rakan yang lain untuk masuk ke sini. Kita akan mula tepat pada pukul tengah. Jadi housekeeping dulu. Jadi pastikan semua cikgu yang sudah masuk mute dulu kamu punya cikgu punya mic supaya tidak ada gangguan bunyi nanti. Tetapi kalau cikgu nanti ada apa-apa persoalan nak ditanya sewaktu sesi soal jawab nanti, cikgu boleh on mic itu untuk pertanyakan soalan lah. Okay, jadi saya sebagai moderator saya akan berusaha untuk menjawab soalan di dalam ruangan chat. Kalau chat ada apa-apa soalan pun boleh tulis di dalam ruangan chat dan saya akan tolong untuk menjawab seboleh yang mungkin. Okay, jika ada soalan nak ditujukan kepada cikgu Nur Samiza pun boleh ditulis dalam chat. Mungkin antara cikgu No sedang present, so cikgu-cikgu boleh tulis di chat. Okay, okay, so buat masa sekarang ini kalau boleh boleh tutup mic, tutup audio cikgu. Kalau cikgu tak mahu tunjukkan situasi sebenar lah, cikgu boleh gunakan mute kedua-dua video dan audio cikgu. Kita tunggu satu minit lagi. Kita tunggu satu minit lagi, 2:30. Baiklah, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan selamat datang kepada semua warga guru daerah Seri Kei daripada SMK Bandar Seri Kei, Seri Kei Baru dan juga SMK Sungai Pauh, dan mungkin juga ada cikgu-cikgu yang pagi tadi mungkin cikgu tak sempat masuk untuk sesi pagi. So mungkin cikgu masuk untuk sesi petang. So saya Cikgu Nur Samiza binti Sabtu daripada SMK Tinggi Seri Kei, penceramah untuk petang ini. So saya harap suara saya jelas Cikgu Sia, suara saya jelas? Boleh, boleh. Nanti dengar, boleh. Okey, baiklah. So kalau terlalu kuat ke, terlalu perlahan ke, mungkin ada masalah dari aspek capaian internet dan juga mungkin ada masalah daripada RAM laptop ataupun telefon kita. Okey, cikgu. So cepat kita mula, cepat kita habis. Okey. So saya lihat masih ramai lagi yang baru masuk.
Okey, Cikgu Lili kata jelas. Okey, Cikgu Hamzah pun kata clear. Okey, terima kasih. Okey, baiklah Cikgu. Kita terus mulakan Cikgu. Jadi sebelum kita mulakan Cikgu, saya melihat kita kena tengok email dulu Cikgu. Email yang kita gunakan Cikgu. Sebab apa? Hasil dapatan saya daripada beberapa kelas yang kita telah buat, ada Cikgu yang dia masih lagi tidak tahu email apa yang mereka gunakan. Okey. So yang pertama kita lihat dekat sini, kita ada email portal digital learning, okay, email yang telah dijana oleh KPM, okay, bahagian digital, okay, bahagian pembelajaran digital KPM. Mereka telah menyediakan kita satu email, okay, yang guru bermula dengan G, dash, dia ada bagi nombor untuk cikgu, @moe-dl.edu.my. Bagi pelajar pula adalah m-nombor@moe-dl.edu.my. So, email ya, email ini, okey, cikgu boleh dapatkan daripada admin Google Classroom yang ada di sekolah. Kita panggil mereka admin Google Classroom lah buat masa ni. Okey. So, dulu kita ada email yes cikgu. Yang itu yang dia ada tulis @yes.my, yang itu adalah email BLE Frog. Okey, yang mana kita sekarang buat masa ini kita tak guna BLE Frog, jadi email kita ni tidak aktif. Okey, so saya harap cikgu faham. Kemudian kita ada satu lagi email. Okey, iaitu email personal cikgu. Email personal kita ni cikgu yang kita gunakan dia sebagai Gmail cikgu. Okey. Ini email personal. Email personal adalah yang kita gunakan Gmail. Okay? Antara email portal dengan email personal ni cikgu, ada perbezaan sebab email portal ini adalah lebih special. Okay? Lebih banyak yang cikgu boleh gunakan berbanding dengan email personal. So kita akan lihat nanti. Okay? So, saya harap cikgu-cikgu bila dikatakan sebagai email KPM, email Google Classroom, email portal digital. So, cikgu kena ingat ia adalah email yang ada @moe-dl.edu.my. Okay. So, kita semua ada dalam satu community KPM. Kita semua ada dekat sana. So, KPM boleh pantau kita. Okay. Yang kedua, cikgu, kita nak cerita tentang Hangouts. Okay, cikgu. Hangouts ni cikgu sebenarnya dekat laptop, dekat telefon kita. Sekarang semua orang pakai telefon smartphone. Dalam smartphone kita ada Hangouts cikgu. Okay. Dalam Hangouts ni tadi kita nak gunakan Meet. Yang sekarang ni kita gunakan ni adalah Meet. Okay. Yang kita gunakan ni adalah salah satu aplikasi yang kita guna hasil daripada Hangouts. Hangouts ni macam mana cikgu? Hangouts ni sama dengan WhatsApp. WhatsApp yang kita guna tu cikgu, sebenarnya WhatsApp kita kena pergi dekat Play Store, kita kena install, kemudian baru kita boleh guna. So sekarang Hangouts ni dah ada siap-siap dekat telefon cikgu. Kalau siapa yang beli telefon yang baru tu, memang jumpa Hangouts ni sebagai salah satu aplikasi yang ada dalam telefon cikgu. Okay, so daripada Hangouts ni tadi, kita gunakan Meet. Okay, kita gunakan Meet. Meet ini adalah video call. Sama macam WhatsApp, kita ada video call. Perbezaannya WhatsApp kita pun cuma boleh video call seorang. Kita tak boleh buat group video call. So macam sekarang yang kita gunakan Meet, kita buat video call pada semua orang. Okay, kita buat dalam bentuk meeting. Kita buat dalam bentuk bengkel macam sekarang. Cikgu boleh nampak saya, saya boleh nampak cikgu walaupun saya tidak activate. Mungkin saya disactivate saya punya kamera. So cikgu tak dapat tengok muka saya lah. Tapi cikgu dapat tengok skrin komputer saya. So, saya dapat share dengan cikgu. So, Hangouts ni sebenarnya cikgu dah ada dekat telefon kita. Cuma kita tak pernah tahu apakah kegunaan dia. Okay, cikgu. So, yang ketiga cikgu, saya nak cikgu tahu dulu apakah perbezaan antara dua benda ni cikgu. Okay. Ini Mozilla. Ini Chrome. Kita ada lagi yang lain-lain. Ada banyak lagi lah. Kita ada Internet Explorer yang E itu dan sebagainya. Ini kita namakan sebagai browser, cikgu. Ini kita namakan sebagai browser. Okay?
Kenapa kita kena tahu pasal browser ni, cikgu? Sebab apa bila kita gunakan digital learning, kita nak gunakan email-email kita ni tadi, sebenarnya kita lebih banyak gunakan pada Chrome. Okay? Kerana buat masa ini, Chrome lebih bagus daripada Mozilla. Mozilla ni mula-mula dulu kita ada Internet Explorer, lepas tu kita ada Mozilla, lepas tu kita dah ada Chrome. Okay, cikgu? So, sekarang kita gunakan Chrome. So, lebih bagus sekiranya cikgu ingin search something, cikgu gunakan Chrome. Okay? Chrome ni adalah browser. Okay? Yang selalu kita cakap kata, okay, buka Google, buka Google. Actually, kita buka browser. Okay? Daripada browser, baru kita gunakan, baru kita boleh cari Google, kita boleh cari Yahoo, kita boleh cari Hotmail dan sebagainya. Okay, kita boleh cari MSN. Okay, so ini adalah perbezaannya. So, cikgu-cikgu pastikan kenal tanda Chrome ni. Kalau tak dapat Chrome, cikgu ada Mozilla je. Boleh, tak ada masalah. Cikgu masuk dekat Mozilla, cikgu search Google dahulu. Kalau cikgu search Google, dia akan dapat cikgu gunakan Google. Sebab kalau Chrome ni, memang terus kepada Google. Okay, so terus kepada Google. Sebab Chrome ini adalah dihasilkan, merupakan satu browser yang dicipta oleh pihak Google sendiri. Okey, cikgu. So, sekarang kita kena tahu yang ketiga, nanti kita akan masuk kepada portal Digital KPM. Okay, untuk sesi hari ini nanti, kita akan cerita tentang portal.moe.edu.my. Kalau cikgu paste benda ni, cikgu paste dekat Chrome ni tadi, okay, kita akan dapat pergi ke portal Digital KPM. Cikgu jangan risau, sekarang saya bagi tahu dulu. Nanti kita akan cari, kita akan buat hands-on sama-sama, kita akan tunjukkan sama-sama. Okay? Dan yang seterusnya, okay? So daripada sini nanti, okay, kita akan pergi kepada Google Classroom. Okay? So saya harap saya dapat habiskan dengan secepat mungkin supaya cikgu-cikgu dapat gunakanlah. Okay. So pertama sekali tadi kita nak lihat dari segi hangouts ni tadi kan, kita ada meets tadi, kita ada hangouts. Okay, so pertama sekali cikgu, bila kita buka komputer kita, kita nak guna internet, apa kita buat cikgu? Kita akan pergi cari, kita cari browser dulu cikgu. Okay, so browser, kat bawah ni kita ada browser. So kalau browser ni tadi, kita cari. Okay, saya ambil new window supaya cikgu boleh lihat. Sebab yang ini saya dah buka sesuatu dekat sini. Okay. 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 Bila kita buka browser Chrome ni cikgu, kita klik browser Chrome, kita akan dapat Google Search. Ini kita namakan sebagai Google Search. So, daripada Google Search ni cikgu, sebenarnya cikgu lihat di sini kita ada satu titik sembilan yang kita namakan sebagai waffle. Sebab bentuk dia macam waffle kan? Jadi mereka panggil ni sebagai waffle. Okay, so titik sembilan ni kalau cikgu klik dia, cikgu akan nampak semua apps-apps yang ada daripada Google. Okay, so ini daripada Google company sendiri cikgu. Okay, so cikgu lihat dekat sini, cikgu akan nampak ada. Sebabnya pagi tadi kita dah ada satu isu yang tak bagus lah. Okay, kurang profesional lah. Okay, so sekarang kita tak nak ulang lah kesilapan yang sama. Okay, so cikgu kita lihat dekat sini, ini chat. Yang ini, chat ni tadi apa yang cikgu message tu saya boleh baca lah dekat sini. Cikgu tak tahu apa-apa, cikgu message lah dekat sini, cikgu tulis lah di sini. Saya tak sempat baca, cikgu Sia tolong baca. Okay, saya tak sempat jawab, cikgu Sia tolong jawab. So cikgu jangan risau. Okay, so ini maksudnya diri kita sendiri cikgu. Okay, yang tepi ni gambar kita lah cikgu. Kalau saya tengah bercakap ni gambar saya lah. Tepi ni sepatutnya gambar cikgu sendiri. Cikgu siapa? So sekarang presenting ni, cikgu nampak saya tengah presenting kat sini kan? Cikgu boleh tahu dah, oh presentation siapa yang buat. Okay, so setakat ni saya rasa tak ada soalan kot. Ya cikgu Bindi. Ya saya. Ya, ada satu soalan di sini. Cikgu Tang dia tanya, kenapa ada murid yang tak dapat log in dalam Meet ini? Maksudnya mereka tak dapat log in untuk Meet. Kalau mereka tak dapat log in Meet, maksudnya kelas yang cikgu buat ke?
Ini kena tanya Cikgu Tang, mungkin boleh respon sikit Cikgu Tang? Ya, dia kata. Okey. Ya. Maksudnya cikgu dia kena kenal pasti email dia cikgu dulu. Okey. Sebab tadi kita dah buka meet tadi cikgu kan. Okey. Kita dah buka meet tadi. Okey. Tang. Okey. Tadi saya kata suruh buka Hangouts tadi. Ingat tak? Okey. Saya kata suruh buka Hangouts. Okey. Kemudian kita kena sign in. Cikgu. Kita sign in lah kalau kita buka Hangouts. Kalau kita tak buka Hangouts, kita tak boleh guna. Dan bila kita sign in, kita mesti gunakan akaun-akaun daripada Google. Sekarang kita guna macam saya sekarang, saya gunakan akaun MOE. Kalau saya nak tambah akaun saya sendiri pun boleh, tak ada masalah. Okay, akaun kita lain, akaun MOE lain. Tadi saya dah tunjuk pada cikgu. Okay, mengenai akaun-akaun kita. So, adakah jelas mesej saya, jawapan saya, Cikgu Tang? Kena pastikan email yang Cikgu Tang, Cikgu Tang dia cakap dia punya sudah memang gunakan ID KPM lah, tapi mungkin ada masalah dari segi dia punya password mungkin. Dia, mungkin juga. Yang itu kena rujuk dengan admin sekolah. Kalau perlu, admin boleh tolong resetkan password dia. Okay, so kalau ada telefon, cikgu kena tahu juga pelajar kita ni masuk sesuatu aplikasi tu menggunakan telefon ataupun menggunakan laptop. Kalau mereka gunakan telefon, mereka ada masalah pertindihan email, di mana bila kita beli smartphone, kita memang kena masukkan email Gmail. Okay, sebab dulu kita tak ada email MOE ni cikgu. Jadi sekarang baru kita ada, baru kita nak guna, baru kita nak buat online learning. So, dulu kita masukkan email yang personal. So bila kita masukkan email MOE, sistem tu dia jadi tak berapa betul. Dia tak boleh baca kadang-kadang. Sebab email MOE adalah restricted email, di mana kita tak boleh suka-suka pakai. Okay? Tetapi kalau berkaitan dengan kerja kita, hakiki kita, berkaitan dengan PDPC kita, tak ada masalah cikgu. Lagipun kita bukan nak buka benda yang bukan-bukan kan cikgu. Kalau kita buka benda yang bukan-bukan, memang saja cari pasal lah namanya tu. Okay? So memang kena log out semua akaun email yang ada di telefon. Okay? So kalau masalah email tu sebenarnya lebih kepada penggunaan gadget yang kita gunakan. Device yang kita gunakan. Okay, saya harap menjawab soalan. Cikgu Lauha Ailin dia ada tolong bagi tahu. Cikgu Zainal pun ada cakap. Terima kasih Cikgu Zainal. Okay, pegawai PPD kita ada di sini nampaknya. Okay. So kalau ada masalah password, Cikgu Zainal pun kata rujuk admin sekolah untuk reset. Okay. Okay, bagus Cikgu Lidia. Dia jumpa, dia cari Cikgu data. So tak ada masalah. So hangout meets. Ada masalah tak Cikgu? Kalau tak ada, saya nak masuk kepada elemen kedua mengenai Chrome. 5. Ada soalan lain cikgu-cikgu? Kalau ada boleh buka mic ya untuk tanya. Tak semestinya semua tulis di dalam chat ya. Saya berusaha untuk menjawab soalan ini. So kalau cikgu nak tanya, cikgu boleh on microphone. Tak ada masalah. Bila saya tanya cikgu, ada soalan. Okey, cikgu boleh on microphone dan tanyalah. Tapi kalau apa saya tengah bercakap tu lebih bagus cikgu chat lah supaya ianya tidak tidak terlalu mengganggu. So ada 5, 4, 3, 2, 1. Okey, teruskan. Okey ya, saya dapat mesej dari dalam chat mengatakan bahawa suruh teruskan. Okey, kita nak masuk elemen yang kedua iaitu shortcut Chrome. Okey, di mana kita nak buat shortcut. Cikgu kita selalu lupalah cikgu email kita kan cikgu. Email MOE ni pula aduh hai macam-macam lah email MOE ni cikgu kan. Okey, tak boleh nak terbaca kita kadang-kadang sebab nombor dia tu. Sebab dia menggunakan nombor jadi kita tak ingat. So apa yang kita boleh buat cikgu adalah kita boleh sign in kan siap-siap. Ni maksudnya kita shortcut. Kadang cikgu tengok dekat sini, dekat bahagian address bar ni tiba-tiba ada muka saya cikgu. Tapi saya tak turn on sync lah buat masa ni. Okay, tapi cikgu boleh tambahkan account dekat sini. Okay, boleh tambah account dekat sistem Gmail dekat sini. So cikgu boleh add lah. Okay, kalau macam sekarang ni kalau kata saya nak add, saya boleh add. Okay,
Satu cara lagi adalah cikgu cuma klik sini. Okey. Kemudian cikgu akan turn sign in lah. Sebab yang ini kalau saya keluar daripada sini eh. Tapi nanti kalau saya keluar nanti tak boleh masuk, saya kena masuk balik dalam sistem. Okey. Yang ini saya dah ada dekat sini cikgu. Cikgu add account, add another account. Cikgu boleh add account so dia akan tambah dekat sini cikgu. Okay, so cikgu boleh manage your Google account dekat sini ataupun cikgu boleh add account. So, cikgu bila dah masukkan email, cikgu turn on sign in. Turn on sync ni. So, cikgu link data. Okay, bila cikgu link data, dia akan terus, yes, I'm in. Okay, cikgu jangan risau. Sebab ini business punya account. Okay, ini business account. So, kat sini dia dah sync. Dia sync is on. So kalau cikgu close out, boleh masuk balik. Tak ada masalah. Okay. So kalau cikgu terkeluar, cikgu boleh masuk balik. So ini saya masukkan email saya lah. Okay. Cikgu boleh juga add email yang, contoh kalau sekarang ni saya ada email sekolah yang saya nak kena handle juga. Okay. Cikgu masukkan. Yang ini contoh sekolah. Okay, cikgu pilihlah apa-apa gambar yang cikgu suka. Penguin ke, panda ke kan. Ini saya belajar daripada cikgu Zainal ni cikgu. Ini cikgu saya, cikgu Zainal yang ajar. Okay, so kalau cikgu tengok sekarang sini. Saya sekarang ada satu lagi Chrome yang tengok gambar penguin kat sini. Okay. So cikgu buat apa sekarang ni cikgu? Tekan sign in. Okay. So cikgu email. Cikgu masukkan email yang cikgu nak masukkan. Okay. Kalau sekarang ni saya tak nak guna email, tak nak guna email sekolah lah. Saya guna email saya sendiri. Data buat masa ni boleh tengok apa yang kita present hari ni cikgu. Kesian kawan-kawan kita yang mungkin ada masalah capaian internet. So kita record untuk mereka sebenarnya cikgu. Yeah? Okay. Okay. So setakat ini mengenai shortcut Chrome ni tadi. Kita dah buat shortcut Chrome tadi kan? Ada soalan tak untuk shortcut Chrome? Saya tengok ada 34 message kat sini. Ada yang bercerita pasal Google Classroom nampaknya dekat sini eh. Okey, tak apa kita bagi mereka teruskan. So saya teruskan Cikgu Sia. Boleh? Ya, teruskan Cikgu. Okey, so shortcut Chrome kita dah selesai Cikgu. So sekarang ni Cikgu, bila kita dah masuk dekat so sekarang saya close yang ini. Okey cikgu. So sekarang kita nak lihat tadi sebab yang ini kita dah ada dalam sistem. Memang dia dah keluar nama saya dekat sini. Okey. So cikgu dekat waffle ni tadi cikgu. Tadi saya dah cakap dekat waffle ni ada semua benda cikgu. Kita ada account, search, Google dan sebagainya. Ni semua ada dekat dalam ni cikgu. So sekarang ni cikgu sebelum kita pergi jauh-jauh cikgu. Okey cikgu, kita lihat yang kita nak pergi sekarang ni mula-mula sekali sekarang ni kita nak pergi dekat drive dulu cikgu. Okey, kita nak pergi dekat drive dulu. Yang tadi kita dah lihat hangouts. Okey, sekarang yang sebelum kita nak sambung yang banyak-banyak tu, kita akan pergi dekat drive dulu cikgu. Yeah. Saya cerita dengan cikgu tentang drive ni sedikit. Okey. So sekarang saya tunjukkan cikgu dekat sini. Cikgu nampak ada lambang KPM, digital learning, gambar saya. Okey cikgu, ini adalah storage, ruang simpanan. Ini adalah cloud storage, ruang simpanan maya. Kita namakan dia cikgu ya. Okey, ruang simpanan maya ni cikgu, cikgu pun tahulah menggantikan pen drive, menggantikan hard external hard disk dan sebagainya. So untuk pengetahuan cikgu, kalau kita gunakan email MOE cikgu, cikgu boleh lihat dekat sini saya guna email MOE saya. Gambar ni gambar email MOE saya lah. Okay.
Cikgu tengok storage dia, cikgu dia tulis 7.5 gig use. Ada beza tak dengan kalau kita guna personal? Saya tunjuk cikgu. Kalau kita guna yang personal, cikgu. Ya. Yeah. Saya tunjuk yang personal. Okey. Okay, so sekarang ni akaun personal saya, saya masuk dalam drive. Cikgu tak payah tengok yang dekat sini. Cikgu tengok yang dekat tepi sini je nanti. Dia tengok apa yang muncul dekat sini, cikgu. Ini yang akan membezakan antara akaun personal dengan akaun drive KPM, cikgu. So, saya akan tunjuk dekat cikgu. Kalau akaun personal ni, cikgu, kita limited, cikgu. Limited kepada 15 GB sahaja. Okay? Maximum 15 GB sahaja, cikgu. Kita boleh guna untuk akaun personal kita, akaun Gmail kita yang percuma tu, cikgu. Google bagi kita guna Google Drive ni hanya 15 GB sahaja, cikgu. Berbanding kalau kita gunakan akaun MOE, cikgu, kita guna akaun MOE, kita tak ada 15 GB, cikgu. Kita boleh masuk seberapa banyak, 20 GB, 25 GB. Mungkin ada yang cakap kata apa, Dropbox, Dropbox lagi 25 GB. Dia 100 GB pun boleh masuk kat sini, cikgu. Cikgu masuklah seberapa banyak bahan yang cikgu nak ada dekat sini, cikgu boleh masuk. Okay, so cikgu tengok dekat bahagian storage ni, boleh masuk seberapa banyak. Sayang cikgu sebab apa, kadang-kadang pen drive kita kena virus. Okay, external hard disk kita kena virus. Laptop kita tak ada tempat nak backup all the data yang ada dekat dalam laptop kita, kan? Jadi cikgu backup dekat sini, cikgu. So macam cikgu lihat dekat sini, saya ada dua folder ni semua. Sebenarnya folder ni daripada laptop saya, cikgu. So saya dah masukkan siap-siap dekat sini. So saya boleh guna. Okay, so nanti lain kali saya akan cerita macam mana kita nak buat backup and sync, dan juga kita akan buat file stream. Macam mana kita nak buat supaya laptop kita tak payah simpan apa-apa bahan. Semua kita simpan dekat Google Drive. Tapi kita boleh buat kerja guna laptop kita. Dia tak kacau storage dekat laptop kita, cikgu. Yang ini saya banyak simpan dekat sini lah. Saya tak simpan dekat storage. So cikgu, daripada Google Drive ni, cikgu, kita tengok dekat Waffle, cikgu. Kita tengok dekat Waffle, cikgu, apa yang ada. Kita nak lihat Google Classroom ni, cikgu. Classroom ni tadi yang kita nak tengok, cikgu. Okay. Sebelum saya beratkan cikgu dengan Google Classroom ni, cikgu, tadi. Okay. Tak apa, kita pernah klik dulu. Kita klik dulu Classroom ni. Sebab tadi kita dah masuk dalam sistem, tak payah nak masuk ID kita, password kita dulu kita kan, cikgu. Tak payah. Kita hanya perlu masuk sekali sahaja. Sekali kita masuk, dia terus masuk. Dia terus jam ikut kita punya ID. So sekarang saya masuk Classroom saya. Okay. Internet dah 2 hari bulan ni, dia agak slow sikit lah. Mungkin sebab dah petang mungkin.
Okey, cikgu. So, ini adalah group kelas saya, cikgu. Ini kelas PDPC saya, cikgu. PA, PB, 1D, 1F. Saya letak 20-20. Kenapa, cikgu? Sebabnya, cikgu, nanti tahun depan, cikgu, kita tak tahu kelas tu kelas yang mana. Okey, cikgu. So, sekarang ni saya dah masuk dekat sini. Saya tak nak cerita dengan cikgu cara create dulu. Sebelum kita nak create ni, cikgu, tak pun kita cerita terus ke, cikgu Sia? Macam mana? Boleh, boleh. Teruskan, cikgu. Okay, so cikgu. So sekarang setakat ini cikgu daripada Google Drive, daripada Hangouts, kita dah cerita tadi eh. Kita dah cerita Hangouts, kita dah cerita pasal kita buat shortcut kita punya ID supaya tak payah nak ingat selalu. Okay, kita dah masuk dalam My Drive. My Drive ni penting cikgu eh. My Drive ni paling penting. Sebab apa? Kita semua benda nak simpan kat sini. So daripada My Drive, kita dah boleh lompat pergi dekat Classroom. Okey cikgu. Perkara pertama yang perlu cikgu-cikgu tahu adalah bagaimana nak create kelas. Okey, bagaimana cikgu nak create kelas? Okey. Cikgu hanya perlu tekan simbol tambah ni cikgu. Okey, cikgu create lah kelas. Okey. So saya create kelas kat sini. Saya nak tulis kat sini kelas pemulihan lah. Saya nak buat kelas pemulihan lah saya kata. Okey. Pemulihan bila cikgu? Oh, saya nak buat pemulihan 2020. Section ni cikgu nak tulis-tulis. Tak nak tulis pun boleh. Subject. Cikgu nak buat pemulihan apa ya? Okey, saya nak buat pemulihan ABN. Sebab saya ajar ABN kan? Pelajar peralihan cikgu dah tahu je lah. Room ni. Cikgu tak tulis pun boleh. Tulis pun boleh. Tak ada masalah. Okey, sebenarnya kalau cikgu tak tulis subjek ni pun, tak ada masalah. Cikgu boleh create hanya dengan tajuk sahaja, dengan nama kelas sahaja cikgu boleh create. Saya create. Creating class. So nanti cikgu akan nampak dia akan muncul. Muncul dah. Okay. So create kelas. Oh dia pun masuklah dalam sistem. Okay dia pun buka. Oh pemulihan 2020. Okay. Stream ni cikgu maksudnya macam kita buka Facebook, kita ada nak post sesuatu kan cikgu? Kita masuk Facebook, kita nak post sesuatu apa yang kita fikirkan pada hari itu. Oh, kita pun tulislah dekat sini. Kita nak communications antara kita dengan pelajar, kita boleh buat guna stream ni. Tak ada masalah. Classwork. Classwork ni adalah kat mana kita nak bagi latihan dekat budak kita. Kita nak create latihan. Kita nak bagi dia exercises. Kita nak bagi dia material untuk baca. Okay. So kita lihat dekat classwork. Okay. Yang ketiga kita lihat dekat people. Nanti kita balik semula kat classwork. Ada yang dah mahir kan? So dekat people ni cikgu. Kita ada teachers. Kita ada student. Kita boleh buat sharing class cikgu. Yang pertama saya kita cerita pasal teachers dulu. Saya tak ada geng lah nak ajar pemulihan. Nak cari geng lah. Saya nak cari geng. Saya nak cari geng. Saya pun. Tapi saya kena tahu email cikgu saya. Okay. So saya kena tahulah cikgu email email cikgu yang saya nak masukkan dekat dalam invite teachers ni. So saya masukkanlah nama cikgu tu. Ni saya masuk saya punya sendiri. Bila keluar macam ni cikgu, dekat bawah dia keluar nombor yang sama. Kita klik je, dia masuk. Ya, dia akan masuk cikgu. So selepas kita dah masukkan ID-ID ni tadi, kita tekanlah invite. Kata cikgu kata nak masuk ramai. Cikgu minta je daripada admin. Okay, daripada admin GC cikgu. Cikgu kata, okay saya nak cikgu A, B, C, D. Cikgu nak buat panitia cikgu kan contoh. Cikgu nak masuk orang-orang panitia cikgu dalam satu classroom. Sebab senang nak sharing bahan dan sebagainya. Boleh cikgu, masukkan saja. Okay, cikgu hanya perlu copy and paste. Pastikan email tersebut lengkap cikgu. Email ni mesti lengkap, tak ada salah ejaan sikit pun cikgu. Okay, baru cikgu tekan invite. Ini saya tunjuk siap-siap cikgu. Kenapa ada keluar merah ni? Couldn't invite teacher G. Kenapa tak boleh cikgu? Cikgu rasa kenapa tak boleh cikgu?
Sebabnya cikgu, kita tekan je dismiss cikgu. Kita tak boleh lah nak invite nombor yang sama. Kalau cikgu lihat kat sini, nombor ni tadi adalah nombor saya sendiri. Okay, nombor saya sendiri. Saya tak boleh duplicate masuk dua kali. Kecuali kalau saya salah. Salah masuk email, baru saya boleh masuk dua kali. Kalau kata cikgu berjaya invite. Okay, saya masukkan dekat sini email sekolah saya. Okay, 8845. Okay. So, ini email sekolah je. Saya boleh invite, tak ada masalah. Kenapa tak ada keluar merah tu tadi cikgu? Okay, kenapa tak keluar merah cikgu? Sebab memang belum ada. Kita dah invite. Masuklah dia. Dan kalau email yang kita masukkan tu lengkap, betul, tak ada salah, keluar nama terus. Sekolah Menengah Kebangsaan Tinggi Sariki. Masuk terus. Okay, dia terus keluar nama orang. Tak ada masalah. Oh, saya dah tersalah invite. Macam mana nak buat cikgu? Remove je. Tekan titik tiga tu tadi. Okay, dekat tepi nama tu. Alamak, saya salah invite. Macam mana ni? Tekan titik tiga ni. Cikgu remove. Remove cikgu. Removing. Hilanglah orang tu. Okay. Sama kesnya dengan pelajar cikgu. Okay. Kes dengan pelajar pun sama juga. Cikgu nak email address mereka. Cikgu nak invite mereka guna email. Boleh. Masukkan. Sama prosedur dengan teachers tadi. Alah Cikgu Samiza, saya malas lah nak cari email. Pun malas nak tanya dengan guru admin. Lambatlah Cikgu Samiza dia nak bagi email pelajar. Boleh. Cikgu pergi balik dekat kelas tadi, dekat stream tadi. Cikgu bagi dekat pelajar kelas kod. Kegunaan kelas kod ni cikgu hanya sekiranya cikgu tak masukkan nama pelajar di sini. Kalau cikgu dah masukkan email pelajar di sini, janganlah bagi kelas kod cikgu. Kalau cikgu bagi kelas kod, cikgu bagi juga yang suruh cikgu invite juga. Dah double kerja cikgu, nanti pelajar kita tak boleh masuk. Oh cikgu tak boleh masuk, tak boleh masuk. Benda dah ada. Nak masuk macam mana lagi? Kelas dah wujud. Nak buat macam mana lagi? Ini kalau cikgu tak invite, baru cikgu bagi ni. Okay, so ini cara mudah. Okay, cikgu kalau cikgu tak invite, barulah cikgu bagi kelas kod. Ini contohnya. Okay, so cikgu, so kita dah sampai dekat people. Okay, kita pergi dekat classwork balik. Kita tak nak pergi dekat grade dulu, kita pergi classwork dulu. Kenapa nak pergi dekat classwork cikgu? Dekat classwork ni lah kita nak bagi cikgu-cikgu kita kerja, nak bagi pelajar kita kerja. Kita nak create assignment, kita nak create material, kita nak create questions. Okay, so cikgu, material, PowerPoint, bahan bacaan dalam bentuk image, itu material, bukan assignment, bukan soalan yang kita nak dapatkan feedback balik. Cikgu kata, okay, dalam cuti ni, baca maklumat ini, baca material ini dan tuliskan di dalam buku nilam. Cikgu, klik material, cikgu kena bagilah mereka material tu apa. Cikgu add material tersebut. Cikgu ada simpan dekat Google Drive, ambil dari Google Drive. Oh, cikgu nak ambil daripada mana-mana link. Okay, contoh daripada newspapers, cikgu ambil daripada contoh. COVID-19. Contohlah COVID-19. Sekarang COVID-19 kan cikgu banyak kan. Nak suruh budak kita baca apa tu COVID-19. Okay. Cikgu carilah COVID-19 tu. Cikgu nak cari artikel COVID-19. Remand application. So cikgu nak dia baca ni. Ataupun cikgu kat sini dia ada tulis kat sini. Yang sini. Statistik. Cikgu nak suruh budak kita baca ni. Tapi carilah yang dalam bahasa Melayu pun boleh. Okay. Cikgu buat, nak ambil ni. Apa cikgu buat? Hanya ambil link saja. Okay? Cikgu ambil link saja. Cikgu klik kanan, cikgu copy link address. Okay? Kemudian cikgu kembali kepada kelas cikgu, cikgu klik link, cikgu paste link cikgu kat sini. Control V. Okay, contoh add link. Dia keluar cikgu. Artikel tu keluar kat sini. Artikel tu tak keluar kat sini.
pelajar kena klik link ni, dia akan dapat pergi dekat COVID-19 ni tadi. Dia dapat pergi dekat artikel yang cikgu nak dia cari tadi. Ini contoh, dia klik, dia pergilah. Dia dapat link. Remand applications, nampak? Okay, so ini kita gunakan kaedah link. Kita gunakan kaedah link. Tengok, ini valid daripada The Star Online. Contoh cikgu nak ajar dalam, nak suruh dia baca je. Bagilah material macam ni, dia pun masuk. Bacalah, dia pun buka. Boleh baca. Okay. Cikgu tak nak bagi, dalam nak bagi, cikgu dah simpan dalam laptop cikgu. Tekanlah file. Okay, cikgu nak bagi dalam bentuk YouTube, suruh dia tengok video, material kan? Contoh, YouTube. Macam mana nak cari ini cikgu? Cikgu cari dulu. Okay. Experiment. Contoh. Cikgu cari video. Saya rasa cikgu-cikgu dah mahir dapat yang macam ni kan. Three simple experiment that will surprise you. Cikgu buka ni, cikgu dapatkan dia punya link dia. Dapatkan dia punya URL dia. Ni daripada YouTube kan. Okay. Okay. Cikgu kena tengok dekat tab atas ni cikgu, tab atas ni cikgu boleh nampak. Kalau dekat sini saya tak close, ini saya masih lagi berstreaming dengan cikgu. Yang ini Google Drive saya, yang ini classroom saya. Okay, yang ini saya nak cari bahan. Cikgu boleh tekan tab-tab ni sini. Okay, so sekarang kita tengok YouTube saya dah hampir nak keluar. Kita semua nak ambil je. Kita nak ambil kerja mudah je cikgu. Boleh je cari. Ada internet. Boleh pakai WhatsApp, boleh pakai WeChat. Benda ni pun boleh pakai. Tak ada masalah. Balik kan? Okay cikgu. So kita nak share. Kita nak share link kita ni cikgu kan? Kita klik share. Okay. Kita boleh copy link dari sini. Lambat betul internet saya hari ini, cikgu. Okay. So, cikgu copy link ni. Tadi kita dah apa? Saya ulang balik, cikgu. Gugur jantung saya, cikgu. Okay, kita klik share. Kita copy link, cikgu. Cikgu tak payah buat apa-apa, copy link je. Copy link, kita balik semula dekat classroom kita. Kan dia YouTube tadi cikgu kan? Ini pun tadi memang YouTube kan? So kita pergi kat sini cikgu. Kita control V. Kita paste kita punya YouTube tadi. Dia keluar lah cikgu sini. Okay, cikgu klik dia. Cikgu add. Dia keluar lah apa yang kita nak bagi dekat pelajar. Okay. Kalau kita nak supaya benda tu senang nak cari ikut topik, kita create lah topik cikgu. Kalau kita kata kita nak create topik tu, dalam ABM kita ada 4 bidang. So saya kata science. Okay. Yang ini saya tak nak, saya buang lah. Okay. So saya kena masuk title cikgu. Title ni kena masuk. Okay. Tulis experiment. Walaupun ni tak ada kena guna kan. Okay. Okay. Untuk hari ini je. Okay. So saya letaklah untuk all student tadi tu kan. Kita pun post. So saya ada topik. Pelajar boleh tengok. Dalam ABM ada 4 bidang. Okay, hari ni science. Material je saya bagi. Okay. Suruh view material. So dia pun view materials. Dia klik ini. Dia boleh terus pergi dekat YouTube tu tadi. Ini. Dia tak payah pergi sampai ke YouTube, kat situ je pun boleh tengok lah. Ini kan. Tekan je boleh.
Video tu pun main dia dalam Google Classroom je. Okay? Dia main dalam JC je. Tu kalau internet bagus, dia dapat lah. Okay. So, itu adalah berkaitan dengan material. Okay. So, ni kita click back balik. Itu kalau dia nak tengok video tadi. Dia tonton video. Oh, cikgu. Saya tersalah bagi title lah, cikgu. Klik titik tiga ni tadi, cikgu klik edit. Okay, cikgu klik edit, cikgu tukarlah. Kalau cikgu nak, tukar. Kemudian, cikgu save. Save aja lah selepas cikgu tukar. Okay, so proses ini semua sama cikgu. Sama ada cikgu buat material atau quiz assignment, proses ini semua sama. Okay, perbezaan hanyalah questions ni cikgu tanya satu soalan, cikgu terus dapat feedback. Sama ada dalam bentuk short answer atau dalam bentuk multiple choice. Cikgu boleh pilih. Okay. Question ni cikgu satu soalan aja. Contoh, saya tanya, adakah cikgu gembira hari ini? Contoh kan. Kalau short answer, dia bagilah jawapan dia. Dia boleh jawab terus dekat dalam stream nanti. Dia boleh terus jawab. Okay, contoh short answer saya tanya teruslah kan. Okay, ask contoh. Okay, cikgu bagi ni. Cikgu pelajar klik sini kan. Pelajar view questions. Pelajar boleh jawab. Okay, so sebenarnya pelajar dia terus jawab lah. Kita tak dapat nak tengok lah sebabnya kita bukan pelajar. Saya bukan pelajar, saya tak boleh nak jawab. Okay, so cikgu boleh bagi komen terus. Ini satu soalan. Okay, okay. Kalau tak, okay, tadi saya balik semula ke classroom. Saya balik semula ke kelas pemilihan saya ni. Okay, saya pergi dekat classroom tadi. Okay, tadi tu soalan question yang kita buat short answer. Kalau cikgu kata, oh tak nak lah, saya nak ada siap jawapan multiple choice. Okay, cikgu bagi jawapan, ya, tidak, contoh, kan? Sukakah? Contohlah, saya malah nak tarik panjang kan, aku habis lampai. Okay, so cikgu letaklah topik ke apa ke? Okay, so ni. Points ni cikgu boleh tukar, cikgu tak nak graded, boleh nak graded pun boleh, tak ada masalah. Okay, so kalau cikgu klik sini, dia kata, sukakah? Pelajar jawab ya, tidak. Dan kita akan nampak berapa ramai yang jawab ya, berapa ramai tidak. Yang ini sesuai untuk cikgu cari refleksi cikgu. Untuk cikgu buat refleksi, lebih sesuai lah. Eh? Lebih sesuai untuk refleksi. Alamak cikgu saya misal salah. Tak apa, klik butang tiga, titik tiga, edit. Tak nak points lah cikgu saya misal. Satu soalan bagi sampai 100 markah. Buat apa? Boleh ungraded. Boleh ungraded. Tak ada masalah. Tak ada ungraded. Update. Update dah dah. Okay. Update. Masih lagi. Kita cuma tak gradekan dia saja. Kalau kita tak gradekan dia, dia tak keluar dekat grade sini je cikgu. Yeah? Dekat bahagian grade sini dia tak keluar. Sekarang ni saya hantar material saja cikgu. So tak ada grade lah. Okay. So lagipun tak ada pelajar cikgu. Kelas saya ni tak ada pelajar. Kalau ada pelajar, baru keluar grade. Tak ada pelajar, nak keluar grade macam mana? Tak ada student. Okay? So, balik semula pada classroom. Kita tekan create. Nak buat assignment. Okay? Buat assignment ni cikgu, kalau saya dalam musim-musim PKP ni cikgu, saya lebih suka cikgu buat quiz assignment. Sebab apa? Dalam quiz assignment ni cikgu, dia terus bagi cikgu dalam bentuk form. Okay? Cikgu buat title. Okay, bengkel hari ini. Contohlah title dia. Tak naklah bagi markah banyak-banyak. 10 sudah. Kemudian cikgu nak edit. Dia bagi cikgu blank quiz. Cikgu klik blank quiz ni. Dia akan bawa cikgu dekat Google. Okay.
So cikgu jangan lupa tukarlah tajuk dia. Ni tajuk dia ni cikgu, jangan biar dia blank quiz. Kat sini saya tukar jadi bancian. Contohnya lah. Okey. Tukarlah cikgu tajuk dia. Ni bancian. Okey. So cikgu pilihlah nak buat soalan dalam bentuk multiple choice. Cikgu pilih short answer. Paragraph ni dia boleh buat dalam bentuk words, nanti dia boleh bayar bagi balik. Nak bagi jawapan dalam bentuk checkbox, drop down, dia boleh klik pilih jawapan daripada senarai jawapan yang kita bagi. Okay, so linear scale, multiple choice, checkbox, ini semua adalah jenis-jenis soalan cikgu boleh buat. Okay, cikgu Samiza tak ada butang save. Macam mana? Cuba baca sini. All changes saves in Drive. Tak payah fikir. Bancian kan? Tutup. Tak payah tengok dah. Kat mana dia pergi cikgu? Dia akan ada dalam Drive. So kemudian cikgu nak assign. Belum siap lah cikgu Samiza. Okay. Jangan assign dulu. Schedule dulu. Ataupun save Drive. Schedule. Okay cikgu. Latihan ni saya nak bagi minggu depan lah, 8 bulan. Pukul 8 pagi saya release. Tekan schedule. Nanti cikgu edit lah. Kat mana nak cari cikgu latihan-latihan cikgu ni tadi? Sebab tu saya tak tutup My Drive ni cikgu. Kita pergi balik dekat My Drive. Okay, dalam My Drive ni cikgu, kita ada classroom. So saya masuk classroom. Dalam classroom ni cikgu, apa kelas kita ada dekat sini akan wujud kelas kita ni dekat dalam Drive. Okay. Saya klik classes. Okay, sini pun cikgu boleh nampak nama-nama kelas yang cikgu ada. Okay, so ni kelas-kelas yang ada dalam classroom saya cikgu, ada dalam Drive saya. Tengok 1D1 FMP. Kelas yang terbaru saya buat ni pemulihan 2020. Cikgu buka pemulihan 2020 tu, cikgu nampak form cikgu ada dekat sini. Okay. Kenapa saya buka form ni dekat sini cikgu? Sebab ni nanti ada cikgu tanya, cikgu Samiza saya nak semak. Macam mana nak semak cikgu? Daripada Google Drive, cikgu buka dekat form yang cikgu dah bagi soalan, tekan responses. Cikgu tekan responses. Kalau pelajar sudah buat, dia dah respon, dah bagi dekat cikgu kan? Okay. Dia akan, cikgu boleh lihat tunggu dekat sini. Dia kata waiting for responses. Sebab tak ada responses cikgu. Okay. Saya tunjuk dekat cikgu yang ada responses. Contoh classroom. Bahasa Cina ni bukan saya buat cikgu eh. Ini guru bahasa Cina yang buat. Cikgu, saya tak pandai bahasa Cina. Jadi cikgu jangan risau. Okay. So saya bagilah, saya pernah bagi latihan pada pelajar dalam bentuk PDF. Okay. So dalam bentuk PDF ni maksudnya saya bagi mereka dalam bentuk image lah. Kemudian mereka cari perkataan. Okay. So sekarang kalau kita lihat okay, soalan ni. Mari kita buat. Okay, saya buka. Dari bancian saya tutup. Okay, kita klik responses cikgu. Questions kita nak tengok apa kita dah buat soalan kan? So kita klik responses. Lambat internet saya hari ini cikgu. Keluar dah pun. Cikgu lihat kalau ada responses cikgu, dia akan keluar summary, dia akan keluar questions dan dia juga akan keluar individual.
So dalam summary ni dia bagi tahu lah, okay, berapa orang jawab, tak berapa nak dapat jawab ke dan sebagainya. Markah dia berapa? Oh, berapa orang markah ni? Markah ni, okay. So ada orang markah kosong. Ni lemahnya pelajar saya ni cikgu. So kita tengok individu. Daripada sini kita nampak, okay, pelajar ni, ni jawapan dia. Boleh terima tak boleh terima? Cikgu tengok. Saya dah bagi jawapan dah. Ni semua tengok dalam buku teks pun salah. Cikgu boleh edit markah mereka. Okay, cikgu tengok. Kalau cikgu nak edit maka dia akan keluar save. Bila cikgu edit maka tolong tekan save. Okay. Bila tekan save, nanti baru boleh markah mereka akan masuk dalam kita punya classes ni tadi. Okay. Markah ni akan masuk dekat classes ni tadi, dekat bahagian grids. So dekat sini, kalau macam latihan yang saya, yang ada yang dah hantar ni, ada yang saya dah bagi markah, saya dah betulkan markah mereka, saya dah boleh import grades. Saya import lah grade mereka. Ini yang dah buat lah, saya bagilah markah. Yang ini macam ni, mungkin cikgu dia belum semak lagi. So dia akan keluar markah. So ini dekat bahagian grades. Okay cikgu, so setakat ni cikgu. Okay, saya dah cerita habis dah dekat pasal okay, pasal Google Classroom ni cikgu. Sebenarnya dah habis dah yang pasal Google Classroom ni. Saya cuma belum masuk satu bahagian lagi, iaitu portal digital learning cikgu. So saya tanya soalan dulu cikgu, kalau ada. Ada soalan tak cikgu? Ya, cikgu Nur Samiza. Ada cikgu, ya, saya. Ada cikgu tanya macam mana nak buang cloud folder class yang salah create itu. Okay, sekarang ni tadi cikgu saya dah buat create class tadi kan cikgu. Yang ini saya nak bagi tahu ramai cikgu yang memang kena buang kelas lah. Sebab apa? Tahun lepas ada sebahagian cikgu dah masuk dalam sistem kan, dan mereka dah create kelas. So cikgu nak buang kelas tersebut. Okay, cikgu kata oh, saya tak nak gunalah, saya pun tak ajar subjek ni lagi. Okay, cikgu klik titik tiga ni cikgu. Cikgu kelas yang cikgu nak buang tu, cikgu klik titik tiga ni, cikgu tekan archive. Archive ni maksudnya pergi simpan jadi harta karun dulu. Jadikan dia harta karun dulu cikgu. Simpan dia dekat archive. So klik archive. So kemudian cikgu dah tak adalah kat sini. Tapi cikgu kata kan dia jadi harta karun lagi kan cikgu. Cikgu klik dekat garis tiga ni tadi. Cikgu cari archive classes. Ini kelas-kelas harta karun kita cikgu. Kelas-kelas harta karun yang kita tak nak guna dah ni cikgu ada dekat sini. Ni semua kelas harta karun ni cikgu. Tak guna, tak tahu nak buat apa. So kita klik titik tiga. Memang tak nak dah ni cikgu. Buanglah, delete lah. Hilanglah kelas harta karun kita tu tadi cikgu. So ni macam ni, tahu ini saya tersalah create kelas. Saya delete lah. Saya tak nak kelas ni. Okay, tapi saya tak sempat nak delete. Jadi saya biar je kat sini. Okay, saya tekan delete. Delete, nanti buang lah. So kelas-kelas ni semua nanti saya delete lah. Nampak? Okay, so kalau cikgu rasa simpan dululah, nanti nak check balik. Mungkin bahan yang sebelum ni cikgu buat, cikgu simpan dekat sini masih ada lagi. Simpan dekat archive dululah, jadi harta karun. Nanti kalau dah tak nak, rasa-rasa harta karun tu memang dah tak bernilai, tak payahlah ni. Sebab kalau rasa harta karun tu nak guna balik, okay, cikgu klik balik dekat archive class ni tadi, okay, cikgu boleh restore dia balik kalau cikgu nak guna dia balik. Tak nak guna, delete. Nak guna, takut rasa nanti satu hari nak guna balik, restore lah. Maksudnya masukkan balik. So itu mengenai cara nak delete ataupun simpan kita punya kelas dekat kotak harta karun kita, dekat archive classes. So cikgu, ada lagi?
Cikgu Nur Zamiza, jadi di sini ada satu lagi soalan dari Cikgu. Mungkin ini kita dapat cari jawapan ini dulu lah. Semua dia tanya, dia kata pelajar itu hanya melalui apa kepada cikgu tu lepas cikgu Mo, jadi lepas tu cikgu Mo tidak dapat kesan bahawa pelajar dia sudah hantar tugasan itu. Jadi dia gunakan cara schedule yang cikgu tunjukkan tadi. Jadi macam mana kita nak selesaikan masalah ni? Pelajar tak hantar ke? Pelajar dah hantar tapi kita tak dapat detect ke macam mana? Ya, pelajar sudah hantar tapi sistem dia tidak dapat detect. Sistem masih tunjukkan dia belum hantar lagi lah. Sebabnya kalau dia tekan, kalau kita tadi lihat dalam classes tadi kan, okay, kita tengok dekat classes ni tadi. Nampaknya ada orang lain yang presenting selain saya ni. Okay. Ada cikgu dah keluar dah. Okay. Okay, saya kejap saya resume presenting eh. Okay, sementara Cikgu Nur Zamida buka dia punya. Jadi ada siapa cikgu yang nak tanya soalan kita? Boleh tak tanya direct melalui mic lah cikgu eh. Kita sharing. Boleh. Kita share. Kalau siapa ada jawapan untuk soalan itu tadi pun boleh juga share juga. Kalau ada pengalaman ke masalah yang tadi itu. Cikgu silakan cikgu. Hilang dah cikgu tu. Okay cikgu, kalau cikgu lihat saya tekan classwork tadi. Bila saya tekan classwork, saya tekanlah tugasan yang saya bagi dekat pelajar saya. So kalau pelajar kita sudah hantar, sudah turn in cikgu. Kalau kita lihat dekat sini, dia sudah turn in cikgu. Dia sudah hantar. Tapi kita tak jumpa. Kita nak cari dekat mana cikgu sebenarnya? Kita nak cari dekat mana? Kita cari dekat Google Drive. Okay. So di dalam Google Drive, cikgu boleh nampak latihan yang macam ni tadi. Kalau cikgu lihat yang ini saya bagi dalam bentuk PDF. So mereka kena buat. Mereka kena cari perkataan, kemudian mereka kena turn in, ada prosedur untuk turn in. Okay. So cikgu boleh lihat macam ni lah. So dekat sini, lepas tu cikgu nak tanda, boleh tanda. Tunggu dia downloading. Okay. So kalau cikgu lihat dekat sini pelajar saya dia dah hantar. Saya suruh mereka cari buat search. So mereka buat dalam handphone saya rasa yang ni. Mereka gunakan handphone mencari perkataan-perkataan. Okay. So mereka kena pasti 14 perkataan. Sebenarnya saya salah soalan. So cikgu dah bagi markah, cikgu tahu memang cukup. Cukup 14 perkataan kan. Okay. So sebelum cikgu nak kembalikan, cikgu nak bagi dia komen dulu. So bagilah dia komen dulu cikgu. Okay, nampak dia ada ajar dekat sini. Okay, so contoh macam ni tadi, dia cakap kata suruh bagi komen yang ni. Okay. Ni.
So dia komen. Hilang dah komen saya ni kat mana. Tutup ni. So komen. Ejaan anda tidak cukup. Contohnya kan. So cikgu klik komen. Dia akan highlightkan dekat situ. Okay. So cikgu rasa oh salah lah, tersalah komen. Delete lah komen cikgu. Okay, delete this comment. So dia hilang. So kalau kita nak komen, kita just klik komen. Kita highlightkan dia. Okay, sampai sini. Okay. So kita komen lah. Okay. Highlight an area to comment on. Tu dia lah. Okay, so tak jadi komen. So kita dah pun komen. Okay, kita nak bagi grading. Kita nak kena return lah. Okay, sebab kita dah bagi dia markah cikgu. Kita dah bagi dia markah, kita return lah. Okay. Return. Okay. Cikgu tak jumpa. Cikgu pergi dekat Google Drive. Google Drive. Okay. So cikgu klik dekat download dan kena pasti. Cikgu lihat dekat folder cikgu sini. Okay. So dekat folder sini cikgu tengok. Ada tak jawapan pelajar cikgu? Okay. Memang dia keluar macam ni lah. Okay. Sebab dia tak keluar nama pelajar kan. Okay. So macam ni dia keluar nama pelajar. Frankie hantar. Sebab masa dia post, dia hantar balik pada kita tu dia tukar. Okay, dia tukar nama file tersebut kepada nama dia. Baguslah. So kita dapat kenal pasti. Okay, so kalau macam ni, dia hantar mungkin dia hantar pulangan kosong. Hantar balik dekat dia, suruh buat. Daripada classroom. Kita boleh hantar dia balik. Suruh dia buat balik. Okay, return. Return lah dengan komen. Kalau cikgu return dengan komen, baru dia ada. Okay, so macam ni. Dia belum buat. Kita nampaklah assign ke. Okay. So kita nampak dekat sini. Ni kita dah bagi markah. Siapa kita dah bagi markah, dia ada nama. Okay. Siapa yang kita dah return, siapa yang kita belum return. Semua ada dekat sini lah. Kita ambil ni semua dari mana cikgu? Kita ambil daripada daripada classroom kita tadi. Okay. Kita baliklah semula ke kelas kita. Okay. Ni tadi kita balik semula ke kelas. Ini tadi kat kelas tadi kan? Kalau saya tak jumpa, saya cari je dekat kelas. Kalau tak ada dekat classroom, saya cari dah dekat kita punya drive. So kita kena cari. Ada. Tapi kita boleh cari dekat mana? Cari dekat drive atau cari dekat classes. So cara nak tanda, kadang-kadang lebih mudah kalau Google Form, tanda dekat drive lebih mudah daripada kita tanda dekat classes lah. So ada soalan lagi cikgu? Cikgu Noor, saya Cikgu Mo. Masalah yang saya menghadapi ialah yang tuan ini tu masih kosong. Jadi saya terpaksa tekan nama pelajar satu persatu untuk semak siapa yang sudah turn in jawapan dia. Itu masalahnya. Kalau macam dia memang sudah hantar ke cikgu? Memang sudah hantar. Saya memang boleh dapatkan jawapannya di My Drive. Tapi masalahnya analisis itu masih kosong. Kalau kadang-kadang analisis tu dia masih kosong, kadang-kadang mungkin disebabkan oleh line kadang-kadang. Sebab sebenarnya kalau pelajar sudah turn in, okay, mungkin cikgu belum bagi markah dekat dia, cikgu belum release grade untuk mereka. Saya macam ni, sudah semak, lepas tu return kepada pelajar tapi masih kosong kat situ. Okay, kalau kosong maksudnya cikgu belum import grade. Macam mana? Tapi masalah ini saya hanya jumpa kalau saya guna schedule. Kalau saya hantar terus, tidak ada masalah ini. Cikgu hantar schedule macam mana tu cikgu? Assignment, lepas tu saya letak soalan, lepas tu saya letak schedule untuk bagi besok contohnya. Sebab tu assignment itu akan hantar automatik. Tapi kalau lepas pelajar jawabkan, dia turn in balik, tapi dalam analisis itu masih kosong.
Padahalnya belajar sudah sebab, hantar. Okay, so kalau kata kosong, kalau kata pelajar hantar pulang, bukan markah mereka kosong. Actually sebenarnya cikgu, contohlah sekarang ni saya ambil kelas D. Saya lihat classwork. So saya ada bagi satu soalan dekat sini yang memang saya dah schedulekan hari tu. Okay. So cikgu view assignment. Cikgu klik yang tu, nanti cikgu view assignment. Okay. Cikgu ada import grades tak? Cikgu mau ada import grades tak? Selagi cikgu tak import grades, dia takkan masuk markah dekat sini. Okay. Dekat sini pelajar yang sudah turn in. Okay, so kita nampaklah. So ni pelajar ni dah turn in tapi markah dia belum masuk kan? Cikgu kena tekan import grades. Kalau cikgu sudah import grades, baru dia akan masuk markah. Okay, contoh ni, cikgu import. Yang cikgu sudah tanda tadi kan? Cikgu import lah. So dia akan masuk markah dekat sini. Tapi assignment yang saya bagi itu adalah ungrade. Oh, kalau ungrade, cikgu kena ubah jadi graded dululah. Tapi kalau tapi yang bagi assignment yang saya hantar terus tu juga setting ungrade, tapi saya boleh dapat pelajar yang sudah saya dapat detect yang sesiapa sudah turn in. Ah, yalah mereka sudah turn in. So cikgu dekat bahagian sini, cikgu ada points dekat sini kan? Points dekat sini, cikgu tulis ungraded ke? Ya, memang. Kalau cikgu tekan ungraded, memang tak ada grade lah cikgu. Ya, memang. Tapi tapi masalahnya pelajar yang sudah hantar saya tidak dapat detect. Kalau saya hantar secara schedule. Tapi kalau saya bukan hantar secara schedule, tak ada masalah ini. Tapi saya hantar secara schedule juga yang ni cikgu. Yang ini saya hantar sekarang ni. Kemudian cikgu ada tak cikgu pastikan dekat sini grade importing? Kalau saya letak setting ungrade, kena grade importing juga ke? Sebab cikgu nak import grade kan? Sebab sekarang masalah cikgu adalah cikgu nak grade mereka kan? Saya hanya mau lihat kerja mereka. Saya mau pastikan siapa yang sudah hantar kerja. Sekarang ni yang itu hanyalah cikgu nak lihat mereka turn in ataupun tidak kan? Ya, ya, ya. Tapi sebab itu, kalau pelajar sudah turn ya. Okey, cikgu tekan view assignment. Kan dekat sini dia ada tulis tau cikgu. Dia ada tulis kosong. Berapa orang yang sudah turn in. Kalau turn in tu kosong sebab cikgu dah pulang balik. Cikgu sudah return kan? Belum. Saya hanya cuba return seorang saja tapi yang return itu masih kosong juga, turn in juga kosong. Kalau turn in itu kosong. Kalau turn in kosong maksudnya pelajar tak hantar latihan pada cikgu. Tapi kalau saya cek nama mereka satu persatu, mereka ada hasil, sudah return. Dalam di bawah nama mereka, mereka sudah turn in. Lepas tu saya dapat baca hasil. Sini mereka tulis turn in. Ini turn in. Dekat bukan. Sini grade dia masuk. Tulis turn in. No. Nama mereka masih di bawah assign, tapi kalau saya klik akaun mereka, saya boleh nampak hasil kerja yang sudah di-turn in. Maafkan saya, cikgu. Boleh saya tahu cikgu Mo? Cikgu Mo gunakan komputer sekarang? APP. Kalau apa kata kalau dapat, cikgu Mo cuba tunjukkan macam keadaan akaun cikgu. Sebab kalau kita cakap macam mungkin pun sebab kami tak tahu macam mana rupa dia bila kalau belum ada turn in, ada turn in, kita kena tengok dalam tu cikgu. Dapatkah? Saya cuba. Okay. Tak apa, macam ni. Saya boleh buka yang kelas mana yang cikgu Mo nak ni? Tiga kelas mana C. tu?
Tiga C ya, sekejap eh. Saya try masuk. Matematik ke Cikgu Mo? Ya, matematik dikasih test 1. Okey, Cikgu Noor, sementara kita menunggu tu Cikgu, ada satu soalan ya. Di sini, ada satu soalan daripada Sahdi ya, dia tanya, bagaimanakah murid nak submit kerja mereka? Okey, part yang itu kita belum masuk lagi part yang bagaimana pelajar nak submit. Cuma kalau cikgu perlukan bahan, saya boleh bagikan satu PDF yang saya boleh sharekan nanti. Kemudian nantilah saya boleh sharekan dan mungkin pihak JU kita boleh sharekan kepada guru-guru dari sekolah lain. Sebab yang itu yang setakat yang saya buatlah. Okay, so kita lihat dekat sini Cikgu Mo nak task 1 ini ke? Cikgu Mo? Cikgu Mo Chen-Chen? Ya, yeah, ya. Yeah. Okay, yang mana satu ni Cikgu? Task yang mana? Task 1 ni 4.1 ke atau task 2? Task 1. Task 1 ni ke? Okay. So sekarang kat sini dia ada tulis 7 dah turn in kan? Kenapa dalam handphone saya masih kosong? Sebab tu saya kata mungkin capaian dalam telefon cikgu ada masalah. Sebab capaian internet tu yang sebenarnya kadang-kadang bermasalah. Sebab dekat sini dia tulis 7 sudah turn in, 14 belum buat dan 1 sudah cikgu bagi markah dan dah kembalikan. Ya. Yeah. Tapi bagi kelas lain masalah ini. Dia bergantung kepada sistem cikgu. Kadang-kadang sistem mungkin banyak yang lagging cikgu. Sebab kita sekarang semua sharing satu Malaysia satu sistem. Okay, so okay. Mungkin ada masalah dari segi server. So dekat sini sebab tu kalau macam bagi peringkat sekolah sekolah SMK tinggi kan. Jadi kalau cikgu SMK tinggi saya dapat bantu macam ni lah. Saya boleh masuk melalui admin, saya boleh bantu cari kat mana problem dia. So kita nampak. Sebab kalau guna telefon ni dia ada limited sedikit lah.
Okay, sebab macam di SMK tinggi saya dapat cek. Okay, so tadi cikgu cikgu Sia, apa soalan tadi cikgu Sia? Terlepas dah saya. Oh ya, macam mana pelajar dapat menghantar apa tugasan mereka ataupun mereka? Oh okay, so kalau mereka nak hantar tugasan, okay, sebenarnya saya sudah buat satu handout dalam bentuk PDF. Entah, saya cari. Sementara itu, kalau cikgu lain ada soalan, mungkin boleh tanya cikgu. Sebab bila kita buat Google Classroom ni cikgu kan, sebab kita semua bergantung kepada internet. So that's why kadang-kadang kalau lambat tu memang it's normal cikgu. Yeah. So kalau cikgu lihat dekat sini kalau pelajar, ini adalah paparan pelajar. Apabila pelajar dia dah buat, dia klik kelas dia, okay, dia klik classwork, kemudian dia klik mata pelajaran yang ini kan. Dekat sini saya ada buat satu handout lah, yang mana saya bagi pada ibu bapa, di mana mereka tolong anak mereka untuk return balik. So everything semua dah ada dekat dalam ni, step by step. Bagaimana menghantar, okay? Bagaimana melihat, bagaimana mereka nak melihat, bagaimana mereka nak membuat dan bagaimana mereka nak menghantar tugasan di dalam Google Classroom. So mereka dapat buatlah kalau yang guna yang ini. So yang ini kalau mungkin saya boleh sharekan pada guru-guru sekolah lain juga nanti sekiranya perlu. So saya harap nanti pihak daripada kami di bahagian JU akan cuba untuk bagi handout inilah. Yang ini handout yang memang saya buat khas untuk pelajar kelas saya, yang alhamdulillah memang mereka berjaya hantar dan mereka dapat hantar seperti yang saya tunjukkan tadilah, bagaimana mereka nak buat bagi kerja berkaitan dengan assignment ataupun dalam bentuk material. So mereka ada proceeding untuk turn in dan mereka boleh bagi orang kata attachment, bagaimana mereka nak attach balik assignment mereka ataupun latihan mereka kepada kita balik. So Cikgu Sia macam mana? Adakah ianya menjawab soalan daripada Cikgu Syarti tadi kan? Ya, ya rasanya mungkin cikgu nanti kita boleh sharekan slide di apa di dalam grup Telegram itu nanti. Ya boleh boleh boleh. Nanti ya, kita akan sharekan. Okay. So, cikgu-cikgu sekalian, masih ada yang ada soalan? Okay. Cikgu sekarang dah pukul 4. Sebenarnya kita ada satu bahagian je lagi, cikgu. Yang terakhir yang kita nak cerita iaitu portal.mpod.edu.my. Okay. Sebab kita nak habis dalam pukul 4.30 kan? So yang ini tinggal ini saja cikgu. Tadi bahagian classes tadi kita dah settle, kita dah selesai. Cuma kita tunggu cikgu-cikgu macam mana nak kita cuma perlu lihat kalau ada masalah-masalah akan datang yang mana kita dapat bantu. So bahagian Google Classroom tadi dah settle. So yang ini adalah yang slide saya yang kita nak terangkan yang terakhir adalah mengenai portal digital learning. Okay. Di mana digital learning yang telah dibangunkan oleh KPM, pada asalnya kami para JU sendiri terpaksa masuk di sini. So kita kena log masuk. Okay. So cikgu-cikgu kena masuk melalui portal.moe.edu.my. So cikgu hanya perlu choose account, sebab account ni saya memang dah ada. So saya hanya perlu choose account saya. Okay. So oleh kerana saya masuk sebagai guru, okay. So saya
kena klik dekat atas ni ada menu utama, murid, guru, sekolah, JPM. JPM lah. JPM PPD yang ini yang tadi JPM dapat, JPM PPD dapat check penggunaan kita dan sebagainya. Okay, sekolah ni hanya untuk admin. Okay, guru hanya boleh masuk untuk guru, dan guru juga boleh access, boleh tengok apa yang ada pada murid. Okay, so yang penting sekarang ni cikgu, kalau cikgu boleh masuk dekat sini, cikgu boleh klik dekat guru. Okay, kalau tadi kita daripada Google Drive, kita terus masuk classroom. Eh, daripada Google Drive, kita terus masuk classroom. So sekarang ni, ini adalah menu-menu yang ada di dalam guru. Okay, so cikgu boleh lihat aplikasi, kalau dekat atas ni, cikgu boleh lihat aplikasi yang dibangunkan oleh KPM, aplikasi yang dibangunkan oleh Google dan aplikasi yang dibangunkan oleh Microsoft dan juga Apple. So setiap bahagian tak sama cikgu. Mungkin ada aplikasi yang telah disediakan oleh KPM. Yang ini boleh download guna Google Play. Okay, ini Google Play dan apps, untuk Apple boleh guna. Okay, ini adalah aktiviti-aktiviti PDPC cikgu. Okay, Mr. Wheel lah apa semua dan semua. Ini semua adalah aplikasi yang boleh di-download menggunakan telefon yang telah disediakan oleh KPM lah. Understand Learning cikgu. Mereka ada pertandingan mencipta aplikasi. Inilah dia yang mereka buat. Eh, mereka buat apps. Eh, tahun lepas saya dengar adalah kita ada khusus apps ni kan. Okay. So kemudian ada juga apps yang mana aplikasi-aplikasi yang disediakan oleh Google. Okay, so ini adalah aplikasi yang digunakan, yang disediakan oleh Google untuk cikgu. Cikgu boleh guna Keep, Drive kita dah cerita, foto ini dekat telefon cikgu pun ada, YouTube pun ada. Ini semua under Google cikgu. Okay, Workbench, Maps, ini antara yang telah disediakan. Okay, dan satu Interland ni yang saya boleh cerita dengan cikgu, ia adalah tentang kesedaran ICT. Kesedaran ICT dalam bentuk games. Okay, belajar kena jawab soalan. Ini semua adalah aplikasi-aplikasi yang disediakan oleh Google. So, aplikasi yang disediakan oleh Microsoft ada. Okay, sebenarnya cikgu boleh log in dan cikgu boleh check Office 365. Okay, percuma. Kita dah link dengan Microsoft. So, kalau cikgu perlukan Microsoft Office 365 ni, cikgu boleh download secara percuma dengan menggunakan akaun MOE sahaja. Okay, so cikgu tak perlu bayar. Dia bagi percuma untuk setahun. Okay, kemudian cikgu juga boleh gunakan, ini adalah aplikasi online. Okay, OneDrive ini ada 15GB, sama macam kita punya personal account. Siapa pakai laptop baru memang ada yang minta OneDrive, boleh gunakan. Tapi yang ini menggunakan email Microsoft. Email yang cikgu daftar dengan Microsoft pun boleh gunakan. Okay, so OneDrive pun boleh guna untuk email yang MOE juga. Okay, so aplikasi yang daripada Apple, siapa yang gunakan Apple, dia boleh gunakan apps-apps yang daripada Apple juga melalui sini lah. Okay, so kita kembali kepada menu guru tadi. Okay, so kita ada pembelajaran digital dan di rumah. Okay, yang ni dia akan buka lah. Sumber digital PDP, Digital Teaching and Learning Resources. So cikgu boleh terokai daripada Google ataupun daripada Microsoft. Meet kita dah buat, Google Drive cikgu dah tahu, Google Classroom kita dah masuk. Dalam Microsoft kita ada Teams dan juga OneDrive. Okay, so Teams ni juga adalah Teams dan Jamboard tu tadi kan. Okay, so infografik, poster dan webinar, webinar Microsoft, webinar Google, infografik dan poster. Okay, so dan panduan AL dan sebagainya. So ini adalah dari segi sumber pembelajaran digital. Okay, so dia, yang ini boleh digunakan. Ini yang boleh digunakan. Okay, so kemudian kita ada buku teks digital ni cikgu. Okay, cikgu boleh download. Okay, so cikgu boleh download buku teks digital ni. Saya sarankan cikgu download, save dalam Google Drive. Jangan save dalam laptop cikgu. Save dalam Google Drive cikgu. Kenapa? Sebab dia berat. Kalau tidak nanti berat cikgu eh. So kita save lah everything dekat dalam kita punya Google Drive. Sebab Google Drive kita unlimited storage.
kota. So kita boleh masuk dari sana lah. So cikgu klik lah. Sekolah rendah tahun 1, 2 sampai 6. Sekolah menengah tahun 1 sampai tingkatan 1 sampai tingkatan 5. Tapi tak semua buku teks ada. Okay? Belum semua buku teks dapat dimasukkan ke dalam sistem. Yang ini mereka cuma dah buat satu link. Mereka tolong carikan siapa yang tolong downloadkan. Ini adalah individu pihak-pihak daripada bahagian pengurusan kurikulum dan juga buku teks yang menguruskan. Okay? So, ini tadi buku teks. Kemudian kita kembali pada menu guru. Sekarang dah senang cikgu sebab kita klik menu guru, dia balik semula ke sini. Kalau dulu cikgu dia keluar tab banyak-banyak dekat sini cikgu. Okay? Penat kita cari. So, aktiviti. Aktiviti ni adalah apa yang kita macam ada aktiviti Google Classroom, kita boleh gunakan. Kita boleh gunakan Microsoft Teams untuk kelas kita, okay. Kita boleh buat latihan atas talian, okay. Yang ini tak banyak lagi cikgu eh. Latihan atas talian ni belum banyak, okay. So kat sini nampaklah yang ini semua ada kaitan dengan ESPLG lah cikgu eh. Yang ini ada kaitan dengan khusus-khusus yang dia bagi. Okay. So kemudian kita ada aplikasi. Yeah. Aplikasi ni dengan aplikasi ni tak sama cikgu. Lain. Aplikasi atas dengan aplikasi bawah tak sama. Okay. Aplikasi atas ni mengikut kategori. Okay, daripada usaha sama antara KPM dengan pihak-pihak yang lain, pihak Google, pihak Microsoft, pihak Apple. Okay, so ini adalah aplikasi lain yang cikgu-cikgu boleh gunakan. Quizzes ni adalah yang paling simple bagi saya, di mana ia lebih menarik, pelajar boleh jawab. Cikgu pun ramai yang dah buat quizzes, saya yakin. Okay, kemudian Plickers ni pun okay, cuma saya pun tak berapa pandai lagi. Kalau dalam banyak-banyak benda dekat sini yang saya dah biasa buat quizzes lah. Eh, cikgu boleh create quizzes, budak boleh jawab berulang-ulang-ulang-ulang. Ada kaedah dia. Lain kali kita boleh buat. Okay, khusus yang berkaitan dengan aplikasi-aplikasi ni lagi. So, kita akan lebih berfokus. Okay, so pusat sumber. Okay, ini fokus kataan. Okay. National Library, perpustakaan Malaysia je. Okay, kita ada perpustakaan negara. Eh. Perpustakaan negara, sekarang ni pun dalam tempoh PKP, mereka benarkan untuk kita membaca secara percuma. Ada bahan-bahan yang selama ni tak boleh baca, kita boleh baca, boleh cari. Okay, so boleh buka melalui menu dulu. Okay, so kemudian kita ada ruang ilmu, yang ini yang masih lagi dalam proses orang kata uji kaji, masih lagi dalam proses uji kaji, mereka belum dapat buat dengan cantik lagi. Okay. So kalau dah cantik nanti baru kita masuklah cikgu. Okay. Tapi dalam banyak-banyak benda yang ada dekat dalam ni cikgu, kalau boleh benda yang simple kita buat dulu cikgu. So bahan PDP, oh tadi dekat dalam aktiviti tadi juga ada EduWeb cikgu. Yang itu koleksi video dari zaman-zaman dulu lah yang cikgu boleh gunakan. Okay, bahan sumber PDP ni cikgu. Okay, cikgu boleh lihat sumber PDP daripada BSTP, daripada IPG, MTEC, daripada PPK. Daripada PPK ni kalau saya tak silap ada berkaitan dengan DSKP kita ada cikgu eh. Kan betul saya cakap berkaitan dengan DSKP kita, KSSR, KSSM eh. So dia ada ni. Bahan sumber PDP maksudnya benda yang kita semua kena tahu lah cikgu. BPG daripada bahagian pendidikan guru, daripada lembaga peperiksaan. So mereka semua dah simplified dekat sini cikgu. So ada bahagian yang masih lagi under process maintenance. Okay. So kita lihat maklum balas, kalau cikgu ada masalah dan sebagainya cikgu boleh klik lah. Maklum balas ni cikgu bagi. Maklum balas. Pada bahagian bahagian portal digital eh. Daripada unit digital KPM. So mereka akan dapatlah maklum balas cikgu. Okay. So kemudian yang lain-lain tu. Saya rasa cikgu boleh lah klik surat perkeliling ni cikgu. Ada perkeliling-perkeliling kita kena tahu. So dia dah masukkan dekat dalam.
So cikgu boleh check di sini lah. So setakat ini yang untuk digital ni, cikgu juga boleh lihat. Dari sini cikgu boleh terus masuk ke email. Email yang menggunakan email MOE kita, email digital learning. Okay. So kita juga boleh masuk kalender. Cikgu boleh gunakan kalender. Okay. Mungkin cikgu nak create calendar cikgu, mungkin cikgu nak buat family calendar, class calendar, panitia calendar, semua boleh buat dekat sini lah. Okay. So dekat sini, so itu kalau kita pergi dekat calendar. So daripada sini kalau cikgu tengok waffle ni banyak. Kalau cikgu jumpa waffle ni cikgu, semua Google Apps cikgu boleh check daripada sini. Hangouts ke Meet ke Google Drive ke Classroom ke so ada yang boleh dilihat daripada sini lah kalau cikgu lihat dari sini. Okay, so cikgu nak masuk Gmail cikgu, Drive, Classroom, kita nak buat Google Docs dan sebagainya, semua boleh masuk daripada sini lah. Okay, so size sebenarnya cikgu untuk yang Google Classroom ni yang terbaik adalah kita belum ada KPI cikgu. Kalau DLE Pro ya cikgu, cikgu kena masuk setiap hari kena masuk beberapa jam baru dikira cikgu menggunakan. Tetapi kalau untuk Google Classroom buat masa ni kita belum ada KPI. Cikgu masuk 5 minit, cikgu buat latihan siap 5 minit, bagi satu soalan PPT dan JPN dah boleh detect cikgu dah guna Google Classroom. Okay, so itu je yang berkaitan dengan classes. So saya dah selesai semua elemen berkaitan dengan Google Classroom, berkaitan portal, berkaitan Chrome dan juga berkaitan dengan Hangout Meet. So maksudnya saya harap cikgu boleh dapat, tak dapat banyak, dapat 80% pun dah cukup bagus lah. Okay. So cikgu Siah, macam mana? Sekarang ya, pun kita ada lagi 20 minit lagi. Ya cikgu. Cikgu Nas ini, ni cikgu Noh, ni ada cikgu Ines dia nak tanya. Dia cakap boleh tak tunjukkan sekali lagi macam mana nak, sekiranya kalau cikgu nak apa buat kelas melalui Meet dengan pelajar, macam mana nak support, macam mana pelajar boleh dijemput, macam tu cikgu. Okay, untuk Meet cikgu, kalau macam ni saya lebih suka gunakan Drive. Saya lebih suka memulakan sesuatu daripada Drive. Kadang-kadang Drive kita ni sebab apa yang kita buat, everything simpan dekat dalam Drive cikgu. Apabila kita buat sesuatu, dia memang terus auto simpan. Kalau kita gunakan sistem-sistem yang contoh kalau kita gunakan Google Docs, Google Sheet, Google Sites, okay, ataupun Google Form ni semua, kalau kita gunakan yang dalam ni, okay, daripada Google Drive, cikgu tiba-tiba terkeluar, dia akan auto save dekat dalam Drive. So saya memang suka, saya sarankan cikgu masuk daripada Drive lah. Okay. Kemudian cikgu pergi dekat Google Apps, okay, untuk menjawab soalan. Cikgu pergi dekat Google Apps. Okay, kalau dekat sini dia dah ada Meet terus cikgu. Okay, dia dah ada Meet, dia dah ada Hangouts. Tapi kalau katalah cikgu baru nak schedule, cikgu baru nak merancang nak buat kelas. Okay, cikgu belum buat kelas tapi cikgu dah rancang. Contoh macam kami dah rancang semalam hari ini nak buat kelas kan. Okay, so apa yang kita buat cikgu? Kita masuk dari mana cikgu? Kita masuk dari calendar. Ya, ini saya, orang lain pun tak belajar lagi kumpulan 4 sedang belajar ni. Okay. Ini sebenarnya sepatutnya lain kali kita belajar. Tapi tak apa, kita ada 10 minit, cikgu tengok. Okay. Daripada kalender cikgu, cikgu masuk daripada kalender. Cikgu dah schedule dah. Ini semua saya saya ni jenis yang tak suka banyak sangat tag dekat atas. Kalau tak guna, saya close. Okay. So kita lihat daripada kalender cikgu. Okay. So kita terus masuk dekat kalender. Pastikan cikgu gunakan ID MOE lah kalau cikgu nak menggunakan MOE kan. Okay. So apa yang cikgu buat adalah cikgu saya differentiate dulu antara post tambah di bawah dan tambah di atas. Kalau cikgu tambah di bawah, cikgu create calendar. Cikgu nak tambah calendar. Contohnya semalam saya create calendar baru untuk JU Google Classroom sebab pihak BPD tak saya jadi JU kan, saya buat
create gitu kan. So, so saya ada create dah dekat sini cikgu. Oh, hari ni saya ada dua meet nak buat. Saya ada dua meet. Okay. So, cikgu nak buat meet ni. Ah, cikgu nak schedule kan cikgu ni. Cikgu tekan create yang atas ni. Yeah. Tekan create. Okay. So, memang ada keluar dekat sini cikgu. Tak apa. Cikgu buat kat sini. Okay. Contoh kelas PA. Contohlah eh. Cikgu buat PA 20-20. Kita nak buat kelas dengan pelajar. So cikgu pilih tarikh. Saya nak buat besok lah. Contoh. Okay. So pukul berapa cikgu nak buat? Pukul 8 pagi. Contoh ni. Eh. 8. Eh. Contoh cikgu nak buat pukul 8 pagi. Sampai pukul 9 pagi. Bila? Besok. So cikgu nak buat dalam bentuk meet. Okay. Cikgu tekan more options. Tekan more option. So tekan more option. Cikgu ada dekat sini ya cikgu. Dekat sini kita ada add conferencing. Cikgu tekan hangout. Meets. Okay. So cikgu nak join hangout meets ni. Cikgu just click. Ni cikgu ya. Anak panah ke bawah ni. Cikgu klik. Okay. So cikgu klik. Cikgu nampak dekat sini. Ini adalah link yang kami, yang saya berikan kepada cikgu untuk cikgu masuk Meet hari ini. So apa yang cikgu perlu buat hanya copy link ni. Okay. Cikgu hanya perlu copy link ni. Apa event details yang ada dekat sini cikgu copy saja. Okay. So cikgu letaklah sedikit description. Sini cikgu tukar kepada free. Ini biarkan sahaja. So ini kalau cikgu nak biarkan dia dekat kalender manalah. Sebab saya PA tadi kan. Okay, saya buat kalender dekat PA. Okay, setiap folder kita, setiap kelas kita ada kalender dia sendiri cikgu. Okay, kelas yang kita create itu ada kalender dia sendiri. So, jadi kita tak adalah waktu waktu video conferencing kita tu bertindih antara setiap cikgu. Ini juga satu cara untuk kita jaga MMI bagi guru-guru yang selalu keluar, selalu outstation, selalu khusus. Eh? Cikgu boleh juga daripada jauh. Kalau cikgu waktu tu cikgu free, cikgu nak buat kelas dengan pelajar, cikgu boleh buat video conferencing. So cikgu hanya perlu copy and paste dan akhir sekali cikgu dah isi, cikgu tak nak dia invite. Cikgu nak masukkan nama mereka siap-siap. Okay, contoh ni kan, saya ada pelajar daripada kelas PE. Sebab apa? Sebab ini pelajar kita dah ada dalam sistem kita je. Okay. So saya kata, oh saya nak masukkan pelajar-pelajar ni. Saya klik. Pelajar ni terus on masuk. Okay. Siapa lagi cikgu nak masukkan? Sebab kelas tu dah ada pelajar je. So kita masukkan saja. Okay, pelajar-pelajar. So nanti pelajar-pelajar ni boleh tolong invite kawan-kawan ni. Okay. Sebenarnya hari ini saya tak benarkan invitation from others sebab tapi saya perhatikan ada cikgu yang invite kawan. Tapi tak pernah saya tolong terima. Mungkin kawan tu tak berjaya nak masuk sebabnya kita baru dalam sistem. So kemudian dah akhir sekali cikgu boleh nasib. Okay. Would you like to send invitation emails to Google? Okay. Emails to Google Calendar Guest. Kalau cikgu kata macam ni sebab saya hanya contoh, so saya tak nak hantar email pada mereka bagi tahu yang saya buat kelas esok. Saya tak nak bagi tahu. So, kita adalah dekat dalam kalender cikgu. Okay, bila cikgu klik, cikgu boleh ambil copy everything cikgu. Okay. Cikgu boleh copy apa yang cikgu buat dekat sini. Itu yang kami post pada cikgu-cikgu semua. Okay. Apa yang saya panggil dekat cikgu, saya copy ni je cikgu. Okay, saya copy. Saya copy, saya paste dalam WhatsApp, saya paste dalam grup WhatsApp yang saya berikan. Dalam grup WhatsApp, WeChat, dalam Telegram atau di mana-mana saja. Okey, Cikgu Siah, adakah saya menjawab soalan? Ya, ya. Jadi mungkin Phyllis, kalau ada apa-apa nak tanya lagi, tanya, Cikgu. Ini soalan Cikgu tadi. Jadi Cikgu... Satu soalan. Ya, Cikgu Nur Sabrina. Sebab sekarang ni saya tengok masa pun tinggal 5 minit saja. Jadi ada perkara yang penting. Ya, cikgu-cikgu boleh beri orang kehadiran hari ini ya untuk
khusus ini ya, Cikgu. Ya. Saya sudah postkan apa link itu di dalam message itu. Oke, sekali lagi saya dah post. Jadi cikgu boleh key masuk dan dia punya code untuk hari ini adalah GC02 ya cikgu. Ya, GC, Google Classroom, G dan C kecil, 02, 02. Ya. Ya, cikgu isi borang itu dan borang ini akan dibuka berapa lama cikgu, no? Saya tak pasti sebab yang ini Cikgu Zainal yang uruskan. Saya rasa mungkin dia akan buka untuk tempoh 10 minit saja saya rasa. So semua cikgu patut yang hadir 162 saya lihat dekat sini. Mungkin lebih, mungkin ada yang ter-in ter-out kan. Okey, hampir 200 juga kita punya contestant hari ini, participant kita hari ini. So dalam masa 10 minit tolong isi form kehadiran ini dengan kod yang sudah diberikan oleh Cikgu Sia. Okey, CG02. Kalau tidak nanti kehadiran cikgu tak dapat dan cikgu juga tak dapat sijil. Jadi ini sijil dan yang CG ya, cikgu GC cikgu. GC. Salah. GC02 cikgu nanti akan diminta kod. Tak ada kod tu tak boleh masuk cikgu. Tak ada kod tu cikgu punya participation tidak diterima. So mesti ambil copy and paste lah. Copy. Okay, saya tolong masukkan di sini. Saya createkan satu slide di sini. Kalau tak cikgu boleh create balik, boleh klik saja sebenarnya cikgu Cikgu klik je daripada chat tersebut, sepatutnya boleh. Saya pinjam cikgu Sia punya slide lah. Okay, tu dia. Kalau mungkin ada cikgu yang tak nampak kan. Okay, saya dah bagi link dekat situ. Kalau cikgu rasa cikgu nak type, boleh type lah. Itu link tersebut kemudian dengan kod ia adalah GC02. Okey Cikgu Sia, kita dah sampai 4:30 petang Cikgu Sia. Ya. Ini dah ada sesegu yang ada soalan, mungkin soalan terakhir Cikgu. Oh, ada soalan lagi ke? Ya, boleh. Sementara kita tunggu mungkin ada cikgu yang mungkin masih lagi untuk mengisi mengisi borang. Jadi kalau ada soalan boleh tanya lah. Boleh. Cikgu Sukarno kata code banking kita jelas GC02. Guru Classroom, Google Classroom 02, GC02. Bagi pihak guru SMK Singapura, saya ucapkan terima kasih. Okey, terima kasih sama-sama Mr. Paul. Thank you pengetua daripada SMK Singapura. Terima kasih Mr. Paul. Pengetua pun ada dalam ni. Saya selaku JU untuk hari ini, untuk petang ini, untuk kumpulan 4 ni, kalau ada kekurangan, saya minta maaf. Saya pun masih dalam proses belajar dan saya pun masih berusaha untuk mendalami Google Classroom ni. Jadi sama-samalah kita usahakan Google Classroom. Sebab saya rasa benda ni agak mudah dan agak menyeronokkan sebenarnya. Kalau kita dah rasa benda tu senang. Cuma kalau kita rasa benda tu beban, susahlah. Tapi bagi saya agak mudah Google Classroom. Terima kasih Mr. Paul. Jadi saya itu saja, mungkin cikgu semua sudah okey. Jadi terima kasih kepada cikgu. Jadi
atas perkongsian pada petang ini. Jadi saya harap semua cikgu dapat pada sesi apa ni khusus petang ini. Jadi saya pun sampai sini sajalah moderator pada petang. Jadi kalau ada apa-apa lagi saya bincang di dalam grup Telegram lagi. Jadi sampai okay, kita berjumpa lagi lah cikgu. Okay. Okay, boleh tanya dengan admin, okay. Minta admin post pada kita lah. Minta admin, yeah, tolong post, tanya soalan. Lebih mudah. Kalau tidak memang banjir lah WhatsApp kami kan. Ya, ya, ya. Aha. Okay, cikgu-cikgu. Okay. Terima kasih atas kehadiran pada petang ini. Terima kasih pada Cikgu Syah. Ya, terima kasih cikgu Nasrani Samiza. Okay.